Assalamualaikum dan apa khabar semua? Saya Asamat dan selepas mengajar gitaris lebih 1,000 gitaris melalui kuasa saya, actually beribu-ribu gitaris actually all over the world, saya mendapati bila kita nak belajar gitar, tak kisah sama ada kita nak belajar pop ke, rock kapak ke, R&B ke, jazz ke, funk, apa-apa style music pun, sebenarnya ada tiga benda yang saya kira boleh menjadi satu asas yang kalau kita tak tahu apa kita nak praktis, katakan you tengah duduk ada pegang gitar tapi tak tahu apa nak praktis, ni antara tiga topik yang you boleh gunakan untuk praktis, tak kisah sama ada you beginner, intermediate ataupun advanced gitaris. Dan kalau you tengok video ni sampai habis, you akan dapat panduan supaya bila-bila you boring pun you akan tahu apa you boleh praktis. Dan kisahlah walaupun you baru mula main gitar ataupun dah lama main gitar, you akan dapat satu cara berfikir yang memudahkan dan meningkatkan lagi skill gitar you. Okay, so kalau you ready, jom kita go into topic hari ni dan semoga ni membantu. Okay, so bila kita nak belajar sebenarnya, antara satu benda yang ramai orang pernah dengar, pernah tahu, orang selalu cakap Doremi, Doremi, Doremi fa sol la ti do. Kita dengar tu orang cakap, oh kena belajar Doremi kalau belajar music kan. Even kita tengok cerita-cerita P. Ramlee pun, dia panggil apa? Laksmana Doremi. Jadi kalau P. Ramlee pun cerita pasal tu, takkanlah benda tu tak penting kan. Maksud saya macam ni, apa kalau orang cakap Doremi fa sol la ti do tu apa sebenarnya? Sebenarnya tu yang paling asas kita nak tahu adalah major scale. Bukan kerusi meja tau, tapi major scale, bunyi dia macam ni. Dan kalau kita nyanyikan notes dia, ada dinamakan solfeggio. Solfege tu do re mi fa sol la ti do. Kalau saya namakan notes dia, ni adalah C D E F G A B C. Inilah do re mi fa sol la ti do. Dan bila kita boleh mainkan scale ni, sebenarnya kita boleh mainkan apa-apa melody yang simple yang kita selalu dengar. Macam kalau kita pernah dengar melody lagu contohnya, ataupun banyak lagu sebenarnya bila kita dengar lagu-lagu happy tu kan, ataupun like. Jadi siapa yang pernah cakap aku main by feel, by heart, ataupun dia cakap apa, dia dengar lagu, dia boleh dengar aje, dia boleh terus tangkap, dia boleh main kat gitar tu kan. Antaranya benda yang boleh membantu kita dapat belajar lagu by ear, tangkap by feeling, dengar aje kita boleh tangkap tu, kalau kita memahami do re mi fa sol la ti do tu, adalah benda pertama adalah skills. Dalam case ni yang saya selalu recommend skill C major, ataupun dalam major skill dalam apa-apa key. Sebab tu saya ada buat course yang berjudul Rahsia Jadi Hero Major Skill. Dan kepada siapa yang dah main gitar dah lama kan, 2, 3, 4, 5, 6, 10 tahun pun, kalau you belum lagi study pasal major skill, ini antara benda yang saya selalu recommend. Sebab dia memberi kita faham fretboard. Macam mana? Katakan kita buat yang do re mi fa sol la ti do tu kan, saya mainkan dia sini, tapi saya pula juga boleh mainkan di sini. Saya boleh mainkan kat sini juga, atau dekat sini, atau dekat sini. So nampak tak, tangan saya mainkan, fingering dia boleh dekat sini, fingering dia boleh di sini, di sini, di sini dan di sini. Maksudnya bunyi yang sama tu kita boleh mainkan di pelbagai tempat dekat gitar. Kalau kita mainkan pada oktav yang lebih tinggi, kita boleh mainkan benda sama tapi lebih tinggi bunyi dia. Kalau saya mainkan dekat sini, fingering dia mungkin kat sini, sini, pakai baron. Jadi bila kita mempelajari satu skill tu, sebenarnya banyak tempat kita boleh mainkan skill yang sama. Artinya yang nota-nota sama tu, do re mi fa sol la ti do tu, C D E F G A B C tu, banyak tempat. Berbeza dengan piano, kalau you main piano atau keyboard, fingering dia sama. Walaupun oktav dia berubah kan, dia main lebih tinggi pun, tapi fingering dia sama. Gitar ni yang mencabar pasal gitar, fingering dia pelbagai. Terlalu banyak. Kita nak mainkan dekat satu tali pun boleh. Note sama, dua tali pun boleh, tiga tali pun boleh. So nampak tak, bila kita ada satu skill tu yang menjadi, yang mencabar kalau kita baru mula belajar gitar. Kita last kali kan, berapa banyak, siapa ramai, siapa yang dah main gitar lama kan, siapa yang pernah
cuba main melodi tu pada satu tali. Sebab senang nak cari, ya. Kalau tinggi pergi naik atas, kalau rendah pergi turun bawah. Jadi itu pun satu jadi cara belajar juga. Tu ada dalam apa, saya cerita dalam teknik Goodrick, dalam rahsia, kos rahsia jadi hero major skill. So point saya is major skill ni adalah skill yang saya rasa bagi saya paling penting untuk kita memahami gitar sebagai gitaris yang yakin dan boleh mencari melody by ear. Of course, bukan semua lagu pakai major skill. Ada yang pakai minor. Mungkin kita dengar melody, mungkin melody macam ni. Skill dia macam ni. Siapa yang suka Malmsteen ke suka metal kan? Betul, ada diminish. Tapi tu pasal arpeggio. Point is that lagu-lagu Melayu terutamanya, lagu-lagu Malaysia kan, banyak dalam key minor. Jadi mungkin dia menggunakan A natural minor atau A harmonic minor atau melodic minor. So minor pun bukan hanya ada satu jenis minor, ada banyak jenis minor. Itu saya ada cerita dalam another course, Kembara Dunia Minor Skill. Dan mungkin you tak cakap, Cikgu Az, berapa banyak course Cikgu Az buat? Banyak. Sebab bila saya belajar music dulu pun, kalau kita pergi buat degree music, 4 tahun nak belajar. Jadi macam mana kita, bila saya nak mengajar, takkan saya boleh sampaikan semua benda dalam video 10-20 minit dekat YouTube. Susah. Tapi yang saya cover dekat YouTube ataupun dekat Facebook kan, bila you tengok video-video ni, ini saya nak memberi panduan. Dan kadang-kadang kita zoom in topik tertentu. So hari ni Mie cerita tiga benda yang kalau you practice. Kalau you tak tahu apa nak practice, practice lah skill. Tak kisahlah major skill ke, melodic minor ke, harmonic minor ke, pentatonic ke, minor blues ke, tapi practice skill. Okay? Siapa yang faham ni, tolong tulis. Skills berbeza tau, ejaan dia daripada skill. Skill tu adalah S-K-I-L, adalah kebolehan. Skill tu adalah kombinasi note seakan-akan tangga menaik yang kita boleh gunakan sebagai asas mencari chord, asas mencari melody. Skills. Lepas satu lagi, skill, iaitu kebolehan. Okay? So, tolong siapa-siapa, kalau boleh, kalau tengok siapa yang tengok dekat Facebook live ni, tolong komen situ. Benda pertama tulis, skill. S-C-A-L-E. Okay? Dan siapa ada member boleh tag dekat video ni, mungkin boleh membantu mereka juga. Okay? Selamat petang, apa khabar Akram In Indra. Betul, lagu Melayu banyak guna minor, lagu asli pun. Betul, saya notice kan, bila saya belajar dekat US dulu, masa belajar kat Berkeley, banyak pengamatan saya, kita, dia kalau belajar western music ni, dia start belajar daripada major. Tapi kalau kita kaji lagu-lagu Melayu, Rindu Bayangan ke, lagu Wings ke, lagu Search ke, bukan tak ada lagu-lagu major, ada. Tapi jiwa lagu-lagu Melayu ni banyak kepada minor. Tapi kalau kita nak masuk belajar minor terus, actually lebih complicated. Macam jiwa kita lah, complicated. Kita nak cakap kita kecewa, bukan kecewa 100%. Nak cakap happy, bukan happy 100%. So dia berbau-bau. Sebab tu bila kita dengar, kadang-kadang orang buat melody yang... campuran antara natural minor dan harmonic minor. So bila kita buat lagu-lagu Melayu ni, oh, dia tak cukup kita pakai satu minor skill, tak leh. Kita kena campur natural minor, harmonic minor, biasa tu campur. Lepas tu kalau solo masuk blues, masuk minor pentatonic. Sebab jiwa bila kita buat lagu-lagu minor ni tak cukup satu skill. Jadi sebab tu kadang-kadang orang tanya saya, Cikgu Az, lagu ni pakai skill apa? Susah saya nak jawab. Sebab kadang-kadang dia bukan pakai satu skill, dia pakai 2-3 skill paling kurang. Paling kurang 2-3 skill. Lepas tu kadang-kadang dia tukar key pakai skill lain. Kadang-kadang dia pergi major. Macam mana major tak? Bunyi macam ni.
ni minor. Lepas tu masuk E minor balik. Betul tu major ni sekarang. Dah masuk C major. So, dia ada cara kita nak meneroka. Sebab tu penting. Kalau kita nak belajar lagu, siapa pernah tak? Pernah tak you nak belajar lagu kan? You dah belajar kan? Hari ni you dah practice tau. Esok tiba-tiba lupa. Atau you dah belajar minggu lepas, tapi hari ni tak boleh ingat dah. Tak boleh ingat lagu tu. Tak ingat chord dia. Tak faham. Sebab kenapa selalunya kita tak ingat? Sebab kita tak faham apa kita buat. Kita tak faham kenapa daripada, contohnya tadi kan, ni progression Melayu ni. Bukanlah orang Melayu je yang pakai. Baik, tapi banyak lagu macam tu. Ni dalam key minor. Sus. So nampak tak? Point saya is that kalau kita menghadapi cabaran nak menghafal benda tu, mungkin sebab kita tak faham mana datang A minor, D minor, G7, C major, F major, B minor 7 flat 5, E7 tu. Bila kita tak faham logik dia, susah kita nak hafal sebab kita tidak ada macam skeleton dia, macam dia punya rangka dia. Kita tak faham rangka dia. Kita tak pernah bina rumah Lego, kita cakap kita nak bina bangunan tinggi. Macam mana nak bina bangunan tinggi? Bangunan mainan pun kita tak pernah buat tau. So macam tu. Tengok je ada komen ni sebelum kita masuk yang bahagian kedua. Nak menghasilkan solo dalam gitar sama dengan melody. Ni siapa cakap ni? Syarul Azam. Ada juga yang menggunakan skill diminished dan augmented. Setuju? Setuju? Tapi bunyi agak sumbang dalam skill tersebut. Ada ramai, betul-betul. Bagaimana cara menghasilkan melody dalam skill tersebut? Kalau kita pakai skill, contohnya diminish kan. Contohnya kalau saya buat diminish. Tunggu, diminish. Let's say kita ambil half off. So let's say tu. Kita tak boleh kita just belasah je. Kita nak belajar apa jenis-jenis melody yang selalu. Ni yang satu melody klise dah. Buruk bunyi dia. John Coltrane pun pakai ni. Ni boleh dikatakan klise. Tapi kalau jadi kita, macam mana kita nak kalau kita nak bercakap, siapa masa budak-budak dulu, siapa yang masa budak-budak dulu kita cakap pelat? Saya pelat dulu waktu budak-budak. Belajar muzik pun, masa kita mula belajar satu bahasa baru tu, kita pelat. Tapi bila kita dah biasa bercakap, kita bercakap, kita nak cakap macam orang yang berbahasa dan tahu memilih perkataan yang sesuai pada waktu-waktu yang sesuai macam tu. Macam orang sastra kan. Kita nak memilih bahasa tu ikut kesesuaian chord. Kalau kita nak pakai diminish, kita
kita kenalah mula belajar benda-benda yang berbentuk pattern. Hafal benda-benda tu dulu. Macam kita hafal, kita cakap lah, kita nak belajar cakap orang putih. How are you? Where are you going? Have you had roti canai yet? Kita tanya benda-benda basic dulu macam tu. Lepas tu baru kita belajar bercakap, have you read Shakespeare's fourth book? Cik, tiba-tiba tanya pasal Shakespeare. Sebab kita tak boleh mulakan perbualan kita dengan ayat-ayat yang kompleks. Music pun sama. Kalau kita ambil scale augmented contohnya, whole tone lah. Kalau kita tak pernah dengar, macam mana Piramli pakai? Piramli pakai augmented scale macam ni, whole tone kan? Dia tengah tunggu operation kat hospital kan, dia pakai whole tone. Misteri. Kita tak tahu sama ada operation tu berjaya ke tidak. Cikgu masa kecil pun main hentam je ke main gitar. Tak, saya belajar, saya belajar. Saya masa 3 bulan pertama, saya macam belasah je dah. Saya nak... Saya nak belajar lagu-lagu Nirvana, saya nak belajar lagu OAG, saya nak belajar apa, macam... Saya nak belajar lagu-lagu yang saya suka, dia punya riff tau, riff dia, melody dia saya suka. Masa mula-mula macam tu lah. Tapi lepas tu, saya belajar lah apa itu skill. Benda pertama, topik hari ni. Okay. Let's go into topik kedua sebab saya nak cerita tiga benda ni, nak make sure you all dapat. Bila kita dah tahu pasal skill tu, dia membuka telinga kita, membuka pemahaman kita pasal fretboard. Okay. Cost minor tu berapa harga cikgu? Kembara dunia minor scales. Kembara dunia minor scales. It's ada tiga part. So kalau you ambil tiga-tiga is $120. Which is RM480 harga dia. Sebab dia 3 course. Tapi you boleh beli asing-asing lah kalau nak. Kalau nak beli part-part pun boleh. Sekejap, saya bagi link dia sekejap. Sekejap, saya cut and paste kepada siapa yang tanya tu. Syarul tanya kan. Sekejap, saya letak link ni. Lepas tu kita masuk topik kedua. Sekejap, dia saya on. Baru nak buka dia punya page ni. Okay Syarul, saya reply to your message lah supaya senang you nampak dia tu. Okay, anyways, lepas kita dah tahu pasal skills, apa lagi benda kita nak belajar? Satu benda lagi yang kita boleh belajar sebagai gitaris, kalau kita mahir benda ni, kita boleh terer macam-macam benda. Terer termasuk terer macam mana nak main sweet picking pun boleh juga. Iaitu topik dia adalah arpeggio. Arpeggio ni kita sebut pun bunyi dia sedap. Arpeggio. Macam-macam kita bercakap, kita ada kawan daripada negara asing. Kau jumpa siapa dekat mamak hari ni? Aku jumpa arpeggio. Kenapa jumpa arpeggio? Sebab arpeggio tu adalah notes dalam satu chord. Kita ambil satu chord. Let's say kita main chord G. Dalam chord G major ni kan, dia G, B, D, G, B, D, G. Jadi bila kita mainkan serentak, itu dinamakan chord. Tapi kalau kita mainkan satu demi satu, itu dinamakan arpeggio. Kawan kita, arpeggio. Dia ada certain kind of sound. Siapa pernah dengar melody ni? Itu arpeggio. Ataupun siapa pernah dengar ni? Itu pun arpeggio. Ataupun siapa pernah dengar ni? Sorry. Itu pun arpeggio juga. Jadi arpeggio ni, notes dalam chord dimainkan satu demi satu. In fact, siapa pernah dengar ni? Itu pun arpeggio. In fact, lagu ni pun... Okay, yang luar ni arpeggio. Atau siapa pernah dengar ni? Sorry,
pun bila dimainkan dalam bassline tu, itu arpeggio. Jadi kadang-kadang kita sebenarnya, walaupun kita tak tahu istilah dia, kita sebenarnya dah pernah main benda tu, kita dah pernah dengar benda tu. Itu arpeggio. Jadi kenapa penting? Skill saya dah cerita kan, skill tu adalah do re mi dan sebagainya. Dia menjadi asas kepada music. Tapi arpeggio tu juga adalah satu cara kita boleh cipta melody. Contohnya bila kita dengar macam itu arpeggio. A minor, G major, F major, E major, scale. Ni pun arpeggio. Diminished. Syaru tanya dalam minor tu ada diminished tak? Ada. Dalam satu scale A harmonic minor tu ada G sharp diminished 7. Dalam minor scale tu ada chord diminished. In fact major pun ada chord diminished. Dalam C major ada B diminished. Bila kita dengar R&B pun kadang-kadang R&B 90-an lah. The sound lah. Itu diminish. Tapi saya ada satu chord juga pasal diminish chord. Dunia diminish satu. Dunia satu. Kalau minat nak belajar pasal diminish lah, Syarul, I will letak link sekali pasal diminish ni. So anyways, point saya is bila kita nak belajar, ada benda pertama yang kita boleh practice untuk kita lancarkan gitar, mahirkan gitar, is belajar skills. Macam-macam skill lah. Major, minor, melodic minor, harmonic minor, minor pentatonic. Tapi kalau kita berhenti situ aja tak cukup. Sebab tu kita kena belajar arpeggio. Arpeggio tu belajar mainkan chord. Note dia satu persatu. Banyak melody datang daripada kombinasi arpeggio and skills. Okay. So far, faham tak? Siapa yang boleh, kalau rajin, tolong tulis dekat comments tu, tulis arpeggio. Benda pertama satu is scales. S-C-A-L-E-S. Yang kedua adalah arpeggio. Kawan kita. A-R-P-E-G-G-I-O. Arpeggio. Kalau katakan you duduk kat warung sorang-sorang, lepas tu cakap, kau ni sorang-sorang ke? Tak ada, aku tengah tunggu kawan aku. Arpeggio. Kau tu kau buat apa sini? Cakap lah, kita lepak. Tunggu arpeggio datang. Chord. Lepas tu bila dia tak datang, cakap, kenapa? Kau tak nampak pun kawan kau arpeggio ni kelentong aku ke? Cakap lah, dia running chord. Bro, dia dah running. Kau tak nampak dia running chord. Sorry ya, melawak. Lawak pun lawak bodoh kan. Saya specialist dalam lawak-lawak bodoh. Sebab lawak-lawak pandai tu susah. Lawak bodoh lebih senang. Anyways, so tu benda kedua. Lepas tu let's go into benda ketiga. Benda ketiga adalah, satu lagi benda kita boleh practice is chords. Chords tu apa? Kalau kita, basically chords, siapa yang tak tahu kan, bila strumming, kita akan selalunya strumming chords lah kan. Kita bukan strumming satu note ataupun strumming tak ada note kan. So, katakan, tapi ada rahsia dalam belajar chords ni. Bila kita belajar chords ni, satu rahsia dia, kalau kita dah tahu pasal scale dan tahu pasal arpeggio, kita boleh mainkan chords yang dia panggil family. Family chord lah. Orang Melayu cakap family chord. Tak tahu kenapa dia pakai guna, dia tak cakap chord sekeluarga, dia cakap family chord. But C major contohnya, ada chords yang dia ngam dengan each other. C major, D minor, E minor, F major, G major, A minor, B diminished, C major. Kan laju, nak laju je. Slow sikit. C major, D minor, E minor, F major, G major, A minor. Ni main arpeggio lah. Chord, lepas tu main arpeggio. B diminish, C major balik. Bila dia dalam satu, semua tu sebenarnya datang daripada C major scale. Jadi semua chord tadi tu datang dari C major scale. Jadi maksud dia, bila dia dalam satu family, dia boleh kawan dengan Vin Diesel dalam Fast and Furious 7 atau Fast and Furious 9. Tak. Dia actually, sebab dia orang satu family, bila kita nak campur adukkan chord tu, dia boleh jadikan macam-macam chord progression. Contohnya, selalu semua orang tahu ni lah. C minor.
sorry, F, G. So, tapi daripada tu, kita boleh tukar-tukar juga susunan dia. Kalau kita buat C ke E minor, bersedap. F, C. Ini macam apa? I see trees of blue. Ta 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 ta. Yang apa lagu Louis Armstrong tu? Apa? What a Wonderful World. Jadi bila kita dah tahu dalam satu family tu apa chords dia, kita akan mudah sedikit lah, lebih mudah sikit nak tangkap. Siapa pernah tengok? You pergi tengok dekat apa orang busking ke, pergi Philippines ke, pergi dekat Ceras ke, pergi Kajang ke, pergi Johor ke, pergi dekat food court ke apa kan. Tengok macam mana member tu kan, dia boleh, dia tak pernah dengar lagu tu, dia tak pernah main lagu tu, tapi dia tengok, dia boleh, dia tahu by ear. Sebab sama ada secara intuitif ataupun daripada pengalaman dia, dia tahu chord apa selalunya pergi ke mana. Kalau bunyi dia macam ni, dia akan pergi sini. Gitu. So itu, bila kita faham family, kita akan jadi seperti Vin Diesel. Kita jadi hebat, handsome dan laju. Okay, tanya. Cikgu sekali-sekala pakai gitar elektrik lah cikgu? Saya pemalas sebenarnya. Amplifier ada sini tapi ada benda letak atas amp. Lepas tu saya malas nak set up. Actually, tali dah lama tak ganti. Saya suka akustik lah. Saya suka, betul. Serius. Saya suka akustik. Maybe lah, kalau satu hari, pada satu hari yang saya rajin, insyaAllah saya akan pakai gitar elektrik. I like akustik too much. And also, lazy. Anyways, let's go into topic. So, bila kita dah cakap pasal chords tu kan, sebab tu, bila kita tengok tiga-tiga benda ni, kita tahu scale, kita tahu arpeggio, kita tahu chord. When we know all these three things kan, setiap kali kita practice, kita boleh memilih apa benda yang kita tak pandai. Mungkin you selalu main, mungkin selalu main chord saja. Mungkin you selalu strumming chords. Jadi mungkin pada satu hari yang indah atau satu hari yang tak berapa indah, practice lah skill pula. Tapi katakan you memang shredder kan, main aja, bila main gitar je 1000 km sejam terus. Laju tu 1000 km sejam. Macam laju. So, bila kalau you jenis suka main skill aja, mungkin practice lebih banyak chords. Tapi mungkin you selalu main skill aja, patut practice arpeggio. Jadi kita ada tiga benda ni, kita boleh fikir, apa kelemahan aku? Aku tahu tak arpeggio? Bolehkah aku mainkan semua arpeggio? C major 7, D minor 7, E minor 7, F major 7, G 7, A minor 7, B minor 7 flat 5, C major 7. Boleh tak main semua arpeggio tu? Dan boleh tak, kalau dah boleh main arpeggio tu, boleh tak kita gabungkan? Atau arpeggio lah ni. Tapi katakan saya main blues kan dengan sia. Arpeggio. Dah mula tahu kan pasal chord, arpeggio, scale tu, kita boleh gabungkan dan have a lot more fun. Of course, ada banyak benda lain nak buat practice. Dan bila kita nak practice chord, arpeggio dengan scale tu semua, kita practice, kita gunakan dalam lagu yang kita suka, dalam chord progression yang kita suka. Kalau kita suka contohnya yang tadi, yang lagu apa?
mungkin kita praktik arpeggio dia. Kalau kita suka blues, mungkin kita praktik skill dia. Boleh practice blues, kita pakai skill blues. Kita practice chord progression jazz. Kita main macam, let's say, kita main Fly to the Moon, contoh ni, apa skill dia? Dorian, mixo, major. So, setiap chord tu ada skill dia sendiri, mode dia sendiri. Jadi, banyaklah benda kita nak practice. Dan bila kita, tiga benda tadi tu saya cakap. Kita boleh practice skill, kita boleh practice arpeggio, dan kita boleh practice chords. Jadi, tak kisahlah kita beginner ke, atau kita advance ke, advance gitaris ke, berpengalaman, kita boleh pilih antara tiga benda ni sebagai satu jenis latihan yang improve playing kita bagi seorang gitaris. Sebab sentiasa akan ada benda baru, akan ada skill yang kita tak pandai, akan ada sound yang kita tak biasa. Kalau kita dah terror pada major, mungkin kita nak main Lydian. Atau mungkin kita nak main, Dorian ke apa? Boleh juga kan? Jadi, apa chord yang kita pilih tu, ataupun skill dia, bergantung dengan cita rasa kita. Kita suka blues, kita belajar benda-benda yang berkaitan dengan blues. Kita suka jazz, kita belajar benda jazz. Kita suka metal, belajar benda-benda metal. Tapi, tak lari daripada kita belajar skill, kita practice arpeggio dan kita practice chords. Benda tu akan ada. Okay? So, tu tiga benda saya nak kongsi hari ni. Of course, kita kena kaitkan dia dengan teknik kita yang teratur, dan juga lagu-lagu yang kita suka. Kalau kita practice all these things kan, tapi kita tak ada lagu untuk mainkan, orang tengok, kau boleh main gitar tapi satu lagu pun kau tak tahu. Contohnya lah. Jadi kita kena cari lagu. Kalau macam saya suka main Getaran Jiwa ke, lagu Jimmy Boyle, Cendring ke, saya suka main Autumn Leaves ke, Blue Bossa ke, saya suka main Ain't No Sunshine ke contohnya, ataupun apa, Isn't She Lovely yang ke. So mungkin saya ambil lah apa-apa lagu yang you suka tu, you gunakan lagu tu sebagai peluang you untuk belajar skill, peluang untuk you belajar arpeggio, peluang you belajar chords. Dan bila you dah terror tu, you boleh gabungkan masuk cerita teknik jazz, which is in my course Formula Lead Gitar Bergaya 1 dan 2. Anyways, itu yang saya nak kongsi hari ni. Saya harap benda ni membantu. Dan bila-bila you boring kan, tak tahu apa nak practice, ingat, just ingat this video. Cerita dia simple. Aku tak tahu apa nak practice. Aku practice apa arpeggio aku tak tahu, apa skill aku tak tahu, apa chord aku tak tahu. Chord arpeggio skill ataupun skill arpeggio chord, depending how you think of it. So kepada sesiapa yang, by the way, yang berminat nak mendalami lagi pasal this kind of topics kan, saya ada banyak courses pasal ni. Tapi kalau you nak mendalami pasal teknik, cara picking ke apa, boleh dapat course teknik gitar teratur. Teknik gitar teratur 1 dah keluar. Saya ada letak link dekat description. Sekarang ni, bulan ni, saya tengah working on the new course teknik gitar teratur 2. So itu in the works, insyaAllah akan terbit soon. Saya hari ni dengan esok saya nak recording. Hopefully soon dia akan keluar lah, teknik gitar teratur 2. But teknik gitar teratur 1 dah ada situ. And by the way guys, siapa-siapa yang suka, kalau you suka how I cerita pasal music ni kan, saya ada tulis email tiap-tiap hari. Dan dalam email tu, di nama dia Surat Music. Surat Music tu tiap-tiap hari saya cerita pasal music, cerita pasal gitar, cerita pasal tips, macam-macam tips lah. Cerita, kadang-kadang cerita, kadang-kadang lawak bodoh, kadang-kadang macam-macam benda lah. Tapi semua pasal music. Kalau berminat nak dapat tu, saya letak link dia, suratmusic.com. Boleh sign up. Dan Surat Music tu free lah. Tu boleh sign up untuk dapat tips gitar dan music tiap-tiap hari. Dan kalau nak belajar teknik, teknik gitar teratur 1. Of course, ada courses lain macam Rahsia Jadi Hero Major Skills, ada Formula Lead Gitar Bergaya untuk belajar teknik jazz, ada yang Kembara Dunia Minor Skills, belajar chord progression, ada course apa? Kuasa chord progression major skills 1, 2, 3 sampai 6. Ada banyak courses tau. Ada banyak courses yang saya buat. Sebab setiap satu topik ni, kita boleh go very in-depth. Okay? Tapi jangan panik. Kalau bila-bila kita tak tahu apa nak practice, kita fikir, okay, apa skill aku nak tahu? Apa arpeggio aku belum pandai lagi? Apa chord aku belum pandai lagi? So itu yang saya nak kongsi hari ini. Saya harap membantu.
Dan kalau you suka video ni, kalau you tengok ni kat YouTube, saya akan link pada, I think I akan link kan pada senaman gitar, playlist senaman gitar untuk macam-macam latihan nak warm up gitar. Sebab I think itu useful, tak kisah nak practice skill ke arpeggio ke chord, that playlist will be useful. So saya akan link dekat sini somewhere pasal senaman gitar. Dan siapa nak dapatkan the course tu, Teknik Gitar Teratur 1, check it out, link here. And boleh join juga Surat Music kalau berminat. Okay, thanks everyone. Jaga diri baik-baik, take care. InsyaAllah kalau ada rezeki, esok saya buat Facebook Live lagi. Okay, take care. Assalamualaikum. Bye.